Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, murid-murid. Diharap semua dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat. Saya Ustazah Raihana dari Sekolah Kebangsaan Bukit Bandaraya, Kuala Lumpur, akan berkongsi dengan murid-murid satu tajuk dalam bidang Jawi Pendidikan Islam tahun 2. Murid-murid dah sedia ke? Bagus murid-murid. Jangan lupa sediakan pensel dan kertas ya. Sebelum Ustazah Hana meneruskan pengajaran pada hari ini, Ustazah nak tunjuk beberapa gambar kepada murid-murid. Ustazah nak lihat apa jawapan murid-murid. Boleh tak murid-murid beritahu Ustazah apakah gambar-gambar ini? Murid-murid kenal tak gambar ini? Ya, betul. Bijak murid-murid. Ini adalah gambar perahu. Perahu. Cuba baca perkataan di bawah bersama-sama Ustazah. Perahu. Perahu. Jom kita lihat gambar seterusnya. Ini gambar apa pula? Ya, betul. Jom kita sebut bersama-sama. Belalang. Belalang. Cuba baca perkataan di bawah bersama-sama Ustazah. Belalang. Belalang. Dengar tak Ustazah sebut perkataan satu persatu mengikut suku kata? Ya, bijak murid-murid. Hari ini Ustazah akan menjelaskan lebih lanjut tentang kemahiran 3 suku kata dan 4 suku kata. Di akhir rancangan nanti, Ustazah Hana harap semua murid dapat mencapai 3 objektif pembelajaran seperti berikut. Yang pertama, membaca perkataan daripada 3 dan 4 suku kata. Yang kedua, mencerakinkan perkataan daripada suku kata dengan betul. Yang ketiga, membezakan 3 dan 4 suku kata dengan betul. Ustazah harap murid-murid dapat tumpukan perhatian sepenuhnya dalam pembelajaran kita pada hari ini supaya semua objektif pembelajaran yang kita harapkan tercapai. Baiklah, sebelum Ustazah teruskan pembelajaran kita pada hari ini, Ustazah ingin membacakan serangkap pantun. Murid-murid, sila dengar ya. Pergi ke kedai bersama Maui. Singgah sebentar di padang kota. Mari belajar suku kata Jawi. 3 dan 4 suku kata. Sekarang, mari kita lihat beberapa perkataan 3 suku kata yang telah Ustazah sediakan. Ustazah sebut perkataan ini. Murid-murid ulang apa yang Ustazah sebut ya. Yang pertama, rambutan. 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 Yang kedua, pelangi. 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 Yang ketiga, selipar. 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 Yang keempat, harimau. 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 Yang kelima, pelampung.
Lampung. Pelampung. Yang keenam, kuali. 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 Baiklah murid-murid, apa yang telah kita pelajari sebentar tadi, ustazah ulang semula dan kita sebut bersama-sama ya. Rambutan. Rambutan. Perkataan yang kedua, pelangi. Pelangi. Perkataan yang ketiga, selipar. Selipar. Perkataan yang keempat, harimau. Harimau. Perkataan yang kelima, pelampung. Pelampung. Perkataan yang keenam, kuali. Kuali. Adakah murid-murid dapat mengikut sebutan ustazah tadi? Bagus. Tahniah murid-murid. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat perkataan empat suku kata yang telah ustazah sediakan ini. Jom ikut ustazah sebut. Yang pertama, television. Kita ulang lagi sekali. Television. Television. Perkataan yang kedua, juruterbang. Kita ulang lagi sekali. Juruterbang. Juruterbang. Perkataan yang ketiga, pramugari. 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 Perkataan yang keempat, permaidani. Kita ulang lagi sekali. Permaidani. Permaidani. Perkataan yang kelima, helikopter. Kita ulang lagi sekali. Helikopter. Helikopter. Perkataan seterusnya yang keenam, angkasawan. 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 Bagaimana? Adakah murid-murid dapat mengikut sebutan ustazah tadi? Mungkin murid-murid merasa susah untuk membaca perkataan-perkataan ini. Tak apa, murid-murid boleh cuba sebut dan ikut ustazah baca. Perkataan yang pertama, television. Television. Perkataan yang kedua, juruterbang. Juruterbang. Perkataan yang ketiga, pramugari. Pramugari. Perkataan yang keempat, permaidani. Permaidani. Perkataan yang kelima, helikopter. Helikopter. Perkataan yang keenam, angka
angkasawan. Angkasawan. Bagus. Pandai murid-murid ustazah baca. Murid-murid, mari kita lihat beberapa potongan tiga suku kata yang ustazah sediakan ini. Ustazah telah cerakinkan beberapa suku kata. Mari kita sebut suku kata ini. Murid-murid, cuba susun semula dan berikan jawapan yang betul. Yang pertama, ke-si-ru. Ke-si-ru. Murid-murid, apa jawapan yang betul ya? Ya, betul tu. Jawapannya ialah ke-ru-si. Ke-ru-si. Yang kedua, cem-dak-pe. Cem-dak-pe. Murid-murid, apa jawapan yang betul ya? Tahniah. Jawapannya ialah cem-pe-dak. Cem-pe-dak. Yang ketiga, mari kita tengok sama-sama. Ten-ra-te. Ten-ra-te. Murid-murid, apa jawapan yang betul ya? Subhanallah, bagusnya jawapan murid-murid. Jawapannya ialah ten-te-ra. Ten-te-ra. Yang keempat, li-se-mut. Li-se-mut. Murid-murid, apa jawapan yang betul ya? Syabas. Betul tu. Jawapannya ialah selimut. Selimut. Yang kelima, da-ga-ha. Da-ga-ha. Murid-murid, apa jawapan yang betul ya? Masya Allah, betul tu. Jawapannya ialah dahaga. Dahaga. Soalan yang seterusnya, yang keenam, sem lang bi. Sem lang bi. Murid-murid, apa jawapan yang betul? Bagus. Jawapan yang betul ialah sembilang. Sembilang. Bijak murid-murid ustazah. Jom murid-murid kita sebut semula perkataan tiga suku kata yang telah kita susun. Perkataan yang pertama, kerusi. Kerusi. Jawapan yang kedua, cempedak. Cempedak. Jawapan yang ketiga, tentera. Tentera. Jawapan yang keempat, selimut. Selimut. Jawapan yang kelima, dah
ha, ga. Da, ha, ga. Dan jawapan yang terakhir, sem, bi, lang. Sem, bi, lang. Seterusnya, mari pula kita susun empat suku kata menjadi perkataan yang betul. Soalan yang pertama, tek, nik, ju, ru. Tek, nik, ju, ru. Murid-murid di rumah, apa jawapan yang betul? Tahniah, betul tu. Jawapannya ialah ju, ru, te, ni. Ju, ru, te, ni. Soalan yang kedua, to, mo, kal, si. To, mo, kal, si. Murid-murid, apa jawapan yang betul? Subhanallah, betul tu. Jawapannya ialah mo, to, si, kal. Mo, to, si, kal. Soalan yang ketiga, ga, la, se, ri. Ga, la, se, ri. Murid-murid, apa jawapan yang betul? Masya Allah, betul tu. Jawapannya ialah se, ri, ga, la. Se, ri, ga, la. Soalan yang seterusnya, yang keempat, li, lin, tar, ha. Li, lin, tar, ha. Murid-murid, apa jawapan yang betul? Syabas, betul tu. Jawapannya ialah ha, li, lin, tar. Ha, li, lin, tar. Yang kelima, ra, ga, mu, pra. Ra, ga, mu, pra. Murid-murid, apa jawapan yang betul? Hebat, betul tu. Jawapannya ialah pra, mu, ga, ra. Pra, mu, ga, ra. Soalan yang seterusnya, yang keenam, vi, ti, ak, ti. Vi, ti, ak, ti. Murid-murid, apa jawapan yang betul ya? Tahniah, betul tu. Jawapannya ialah aktiviti. Aktiviti. Yang ketujuh, mari kita cuba sama-sama. Tih, ru, ju, la. Tih, ru, ju, la. Murid-murid, agak-agaknya apa jawapan yang betul ya? Wah, bijak murid-murid. Jawapannya ialah ju, ru, la, ti. Ju, ru,
latih. Setelah selesai, kita susun suku kata ini. Jom murid-murid kita sebut bersama-sama. Juru-teknik. Motosikal. Serigala. Halilintar. Pramugara. Aktiviti. Jurulatih. Adakah murid-murid boleh membacanya dengan mudah? Bagus, pandai murid-murid ustazah. Baiklah, setelah kita menyebut suku kata, ustazah minta untuk murid-murid sebutkan satu contoh lain bagi perkataan tiga suku kata dan satu contoh lain bagi perkataan empat suku kata. Ya, betul tu. Contoh bagi tiga suku kata ialah sesungut. Manakala contoh bagi empat suku kata ialah jururawat. Syabas dan tahniah, jawapan murid-murid betul. Seterusnya, ustazah minta murid-murid untuk bezakan perkataan tiga suku kata dan perkataan empat suku kata. Di sini, ustazah mempamerkan perkataan-perkataan yang terdiri daripada tiga suku kata dan empat suku kata. Mari murid-murid kita sebut perkataan-perkataan ini. Angkasawan. Pelampung. Setereka. Permaidani. Komputer. Almari. Basikal. Fenomena. Pepatung. Matahari. Ustazah minta untuk murid-murid bezakan perkataan ini sama ada tiga suku kata atau empat suku kata. Sekarang, mari kita semak jawapan murid-murid. Murid-murid, mari kita ulang kaji semula perkataan yang telah kita pelajari. Jom kita sebut perkataan yang telah murid-murid berikan. Perahu. Rambutan. Selipar. Cempedak. Pelampung. Matahari. Motosikal. Juruterbang. Permaidani. Pramugari. Baiklah murid-murid, bagaimana dengan pelajaran hari ini? Adakah murid-murid dapat memahami serta boleh membaca perkataan-perkataan yang telah kita pelajari? Sudah pasti murid-murid tidak sabar untuk ke latihan yang seterusnya. Aktiviti untuk hari ini ialah suaikan perkataan-perkataan ini dari Rumi ke Jawi. Mari kita tengok perkataannya. K
kerusi, kalender, kereta, jururawat, fenomena. Murid-murid dapat mencari jawapan yang betul? Mari kita semak. Jawapan yang pertama. Jawapan perkataan yang kedua. Jawapan perkataan yang ketiga. Jawapan keempat. Dan akhir sekali, jawapan yang kelima. Hebat murid-murid ustazah. Ramai yang mendapat jawapan yang betul. Sebelum mengakhiri pelajaran kita hari ini, di sini ustazah ada sediakan tugasan untuk murid-murid lakukan di rumah. Mulai hari ini, mari kita tulis sebuah diari. Kita boleh namakan diari ini diari Jawi saya. Sekiranya murid-murid mempunyai buku yang kosong dan tidak digunakan, murid-murid boleh mula menulis diari ini. Murid-murid boleh mula menulis 3 perkataan Jawi sehari. Apa-apa sahaja yang murid-murid lihat, perhatikan dan lakukan boleh dituliskan. Tulisan tersebut boleh ditulis di dalam tulisan rumi dahulu ke sekiranya perlu. Dan kemudian murid-murid boleh tukarkan ke dalam tulisan Jawi. Mulakan dengan perkataan-perkataan yang mudah dan tahu dieja. Buatlah setiap hari sebagai satu kebiasaan murid-murid. Bila telah kembali ke sekolah nanti, murid-murid bolehlah menyimak diari ini bersama dengan guru atau rakan-rakan. Dengan tugasan itu tadi, maka berakhirlah pelajaran kita hari ini. Ustazah harap murid-murid seronok dan bersemangat untuk menguasai tulisan Jawi dengan lebih baik lagi. Akhir sekali, semoga kita berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.